Assalamualaikum, selamat datang ke Azrika Berhibur Channel. Hari ini hari yang ke 2. So, plannya kita pergi ke Nandemu Market, Yongmyo dengan Gwanja Market. Kalau sempat, sempat baru kita pergi Namsan. Tak sempat kita tunda hari esok sebab hari ini dapat full recharge. Semua tak larat semalam. So, kita agak lewat sikit hari ini. Tak apa, jom kita mulakan perjalanan hari ini. Suhu 0 darjah Celsius. Tapi angin punya pasai serupa negatif 2. Gerak-gerak dia. Masuk Daiso dulu nak cari hot pack. Hot pack yang cari tak ada. Ada yang mahal ya, yang besar. So kita cari kat kedai convenience store je lah. Sekarang kita dekat underground. Nak pergi ke Kohyon. Dah lewat, so kita naik train je. Walaupun Satu stesen je. Ni nak cari balik. Tutup linga? Ada nak cari tutup linga? Okey. Ah, nak aku dah nampak dah barang-barang kromi dia. Dia nak beli dah. Arisa. Alhamdulillah. Ada ke? Ha, ada dia. Wei. Kakak. Salji dah turun. Dapat juga berasa alhamdulillah. Tak tahu lah boleh nampak tak dalam kamera. Dia dia peminat Sanrio, Kuromi karakter. Ha? Macam mana perasaan hari ni? Best ke? Ha? Kakak rasa apa? Excited. Okay, so sekarang kita nak cari hotel by Earl tu. Dah nampak dah dari sini. Berbarisannya. Hai. Nak makan snack dekat apa? Siu. So kita cari-cari jumpa brand Meiji. Brand Meiji. Meiji, lepas tu ada tanda logo halal. Halal Malaysia ke? Halal. Maaf. Halal Malaysia. Ya. Yeah. So, sarut tangan. Makan. Sana terlalu ramai. So kita tukar yang ni. Yang ni pun sama je. Ikut pada siapa. Uniform from Seoul tu, dia cakap rasa dia lebih kurang sama je. So kita beratur yang ni. Yang ni pendek sikit barisan dia. Haa. Setelah beratur hampir 40 minit dapat juga. Kalau yang lagi satu tu jam. Kalau yang lagi satu lagi 2 jam apa baru dapat. Ini yang apa? Japchae. Japchae. Tengok sikit dalam dah. Ini yang normal punya ni lah. Yang apa? Brown sugar dengan cinnamon. Sekejap. Perlulah makan sekejap. Jom kita cuba makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap. Perlulah makan sekejap pun. Yang ni dia punya tepung dia lagi lagi sedap pada semalam. Yang ni lembut.
makan juga ya. Yang ini sedap ya. Makanan musim sejuk. Yang ni yang paling best. Sejuk-sejuk makan yang ni. Toget bingka. Gula. Sebahagian daripada istana punya pintu. Dia orang masih kekalkan warisan dia orang. Jom. Jom. Masih ada pengawal yang jaga. Jangan dekat dia. Itu yang bangunan warna bunga warna hijau tu, itu Seoul Station lama. Yang nampak orang-orang berjalan tu adalah Seoul. Adik kereta. So Seoul Station lama tu jadi tempat syuting Castaway Diva. Castaway Diva. So bolehlah kita ambil gambar-gambar itu sikit. So dari Seoul Station pergi Domio cari tengok tempat barang-barang bandar Korea. Lebih kurang macam pasar karat lah. Pasar karat ni. Dah sampai kat Domio. So sini semua barangan terpakai. Sini bolehlah cari barang-barang yang terpakai, yang macam baju, jam, CD-CD lama pun ada jual. Mata, kasut-kasut lama. Hebat dah. Pali. Datang sini cuci-cuci mata. Nak cari tu susah sikit lah. Orang pun ramai hari ni. Hari Sabtu lah. Hari ni hari Sabtu ramai orang. So dah lah sampai ni. Dah boleh sampai Chong Yi Chong stream lah. Ada itik berenang-renang. Jom, kita pergi cari kain lah. Kita cari kain untuk baju raya. Jom, kita dah bawa bekal, kita nak makan dah dulu. Makan kat Chong Yi Chong stream, kat sungai ni. Nak cari jalan turun bawah je.
mana dia buat orang ni kelah sejuk-sejuk tepi tepi sungai. Choi Choi Spring. Bapak sejuk. Sambil makan. We are virgin. We can put any place. Kita makan tadi ditemani oleh Inzaghi. Bye bye Inzaghi. So nak pergi ke Kuantan, turun ke Jongno 5, exit 11, terus je ke Kuantan Market. So sekarang kita dekat Kuantan Market, nak pergi ke Omega Textile. Nama kedai tak sure, tapi dekat around sini lah ni, dah bahagian textile lah. Kita dah skip yang jual-jual apa, makanan-makanan semua tu. Ni dah direct to textile area. Sebab makan kita tak pergi sebab kebanyakan sana tak halal lah. So baik avoid lah. Ya. Ini ada di masak. Ah, pilih baju raya. Ken raya. Oh, nasi kedai siap tulis datang lagi. Memang rabak ni. So kedai ni buka 7.30 sampai 5 petang lah. Ni pun dah nak tutup lah. Kami sampai pukul 4.30 hari. Lain macam. Berapa? Small? Oh, how much? 50. Okay, 50. So, kain dah beli. 3 kain. RM50,000. So sekarang kita nak cari tempat yang makan-makan street food. Jalan-jalan kat Guanjang jumpa ni. Satu paket RM10,000. Haa, kamsana. RM10,000. Uncle bagi ni. Dekat budak-budak free. Free gift. Kamsam ni dah. Oh, kimchi. Kita cari yang halal yang boleh dimakan je lah. Ada ikan. Oh, ada beronok. Ikan flounder. Itu ayam. Ada sotong pun, ada sotong. Oh, tak ada pun hilang. Nasib baik ya tak halal ni. Ketam perak semua ni. Ayah nampak brand Malaysia kat Kopiko. Sayang lah, tak boleh makan. Makan apa? Ni kat sini. Memang tak boleh makan lah, gila. Walaupun yang famous apa, soya apa? Soya cake apa, pancake tu. Oh. Apa nama dah? Lupa dah. Tak nak. Yang soya kisar tu, sampah. Tapi itulah. Kebanyakan kat sini semua meragu di apa? Jangan besar. Meragukan, so lebih baik tak payah. Dah buat, jom. Itinerary pun dah lari. So alang-alang ni kami tukar plan pergi ke DDP lah, Donemo Plaza. Sekarang pun dah petang, dah nak malam. So kami buat plan pergi DDP sudah. Jom, tapi DDP. Kajar. Cantik bangunan dan futuristik tu. Hati-hati melintas. Thank you.
Kau apa tu adik? Berdiri kat? Tutup? Cantik jadi kek. Design Dreamland. Dekat tingkat 3 ni ada kebetulan ada event K-pop ni. Nak aku nak tengok. Jom lah pergi tengok. Culture K-pop dia tunjuk kat sini. Ah, tu dia. Dia ada timeline antara orang kata apa? Perintis. Perintis pelopor K-pop. Hyunjin, Hwang Jinjang, Park Jinjang, JYP. So, inilah tempat kita mesin tu. Lasin dia ni. Kes dekat sini. Budak ni dah kepenatan. Hai. Sekarang kita nak pergi kampungku. Nak makan apa? Tak tahu lagi. Nak makan ayam goreng. Nak ayam goreng lagi? Tak tahu. Tahu aja aku tak tahu. Jomlah kita cari apa yang ada. Tapi yang paling penting kita nak rasa dia punya ayam goreng dah. Salji. Tengok. Kereta. Ya puda. Alhamdulillah. Turun straight. Tu dia. Salji kat dagang ayah. Ibu, dekat ibu punya ni lah. Ya Allah. Syukur kepada Allah. Bagi juga dapat tengok snowflake yang besar macam ni. Tu dia ha. Tu. Okay, kita dah sampai famous kampungku. Okay, kita dah kat kampungku. Kita nak order makanan dulu. Confirm. So, kimchi fried rice. Hah? Belum. Okay. Senang gila order. Ni anak aku ni dia ambil halal ramyeon. Ni kimchi fried rice. So, kita makan kak. Be careful, panas sikit. Macam siu punya tak? Ni kita makan kimchi fried rice. So ini nasi goreng kampungku. Okay. Sudah. Macam. Saya jalan.
Ah, dah selesai makan, nak cari kopi pula. Kopi. Kita cari kopi kat sini. Bus stop. Sini dia tulis halal gift shop. Jom. Oh, dapat dapat halal dari KMF. Yes. Ha, ambil kafe kafe moka. Ha, how the coffee? Yes. Sedap. Dia dapat dia punya form. Sedap. Sedap. Oh, sedap. Masa so. Mana straw tadi? Sedap gila. So, itu saja hari kedua. Kita jumpa lagi esok. Hari yang ketiga. Jangan lupa subscribe Azri Kabel Reboot channel. Jumpa lagi esok. Bye. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going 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 crazy I'm going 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 crazy 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어 I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서